untuk soalan ini, apa yang kita dapat ataupun apa yang kita ada hanyalah fungsi F dan juga fungsi gabungan antara G dan juga F. Untuk menyelesaikan soalan A, iaitu kita nak cari GX tadi, pertama sekali kita ambil semula fungsi fungsi gabungan G dan F tadi, iaitu X kuasa 2 tambah 10X tambah 23. Okay, fungsi fx yang ini kita akan gantikan dengan x tambah 5. Okay, jadi kita akan dapat g, objeknya adalah x tambah 5 yang diambil daripada fungsi f tadi, dan samakan dengan maklumat yang telah pun diberi. Okay, kat sini apa yang kita akan lakukan seterusnya adalah kita akan andaikan x tambah 5 ini sebagai suatu nilai y. Jadi andaikan x tambah 5 ialah y, maka x sama dengan y tolak 5. Okey, jadi kat sini x tambah 5 ialah y. So kita akan tukarkan x tambah 5 ni dengan nilai y. Manakala x yang ada dekat sini, kita akan gantikan dengan y tolak 5. Okey, kita buat satu persatu. G, okay, x tambah 5 ialah y bersamaan dengan, okay, x kuasa 2. X kuasa 2 ialah y tolak 5 kuasa 2 tambah 10x. 10x. Maka x ialah y tolak 5 tambah 23. Okay, seterusnya adalah kita akan kembangkan dan permudahkan selepas kita kembangkan. Y tolak 5 kuasa 2. Cikgu kembangkan satu ke satu. Manakala 10 jadi 10y, 10 darab negatif 5 jadi negatif 50 tambah 23. Ok, kembangkan lagi yang ini. Jadi kita akan dapat y kuasa 2 tolak 10y tambah 25. Ok, boleh kembangkan kat tepi lah. Kalau tak boleh nak buat dengan cepat, boleh kembangkan kat tepi. Yang ini tambah 10y. Yang ini cikgu terus kira, negatif 50 tambah 23, cikgu dapat negatif 27. Okey, cikgu nak tambahkan sikit, tambahkan lagi, permudahkan lagi. Kita akan dapat y kuasa 2. Okey, negatif 10 tambah positif 10. So dia akan terbatal ataupun terhapus. 25 tolak 27 ialah negatif 2. Maka kita akan dapat G, fungsi G dalam sebutan Y. Okay, soalan nak G dalam sebutan X. Jadi kita hanya perlu tukarkan Y ini kepada X. Bermaksud pada kedudukan Y ialah X mengikut kepada apa yang telah dipetakan. So, jadi X kuasa 2 tolak 2. Okey, dengan itu selesailah kita untuk soalan A. Okey, seterusnya. Okey, untuk soalan B, kita lihat kat sini. Untuk soalan B, nilai-nilai K jika fungsi G dipetakan kepada negatif 2K bersamaan dengan fungsi F yang memetakan terhadap K tolak 2. So, kita ambil balik fungsi yang ini. Kita gantikan dekat bawah. Okey, memang cikgu tak muat, jadi cikgu akan saling terus ke bawah lah. Cikgu saling sekejap kat sini. Okey, ini untuk soalan B. Okey, yang pertama fungsi G yang dipetakan terhadap negatif 2K. So, kita ambil balik fungsi G yang kita ada dekat soalan A tadi. Tetapi, kita akan gantikan dengan X-nya tu dengan negatif 2K. So, kat sini masuk negatif 2K terus. Okey, negatif 2K kuasa 2 tolak 2 sama dengan, okey, fungsi F. Fungsi F, jadi kita tengok fungsi F tadi. Fungsi F bernilai X tambah 5. Jadi dekat sini X tambah 5, X tu ialah K lah. Ok, so K tambah 5, ini fungsi F, dan tolak 2. Ok,
Okey. Kemudian kita kembangkan negatif 2K kuasa 2 ialah 4K kuasa 2. Kita tolak 2 sama dengan K tambah 3 sebab 5 tolak 2 tadi. Dipermudahkan, nampak di sini dia ialah fungsi kuadratik. Bila fungsi kuadratik, penting untuk kita dapatkan sama dengan kosong. Jadi kita akan pindahkan 4K kuasa 2 tolak K tolak 2 tolak 3 sama dengan kosong. Kemudian jadikan dia 4K kuasa 2 tolak K tolak 5. Okey, 4K kuasa 2 tolak K tolak 5 sama dengan kosong ni ialah fungsi kuadratik mudah. Jadi kita boleh faktorkan terus. So, kita akan dapat 4K tolak 5. Satu lagi ialah K tambah 1 bersamaan dengan kosong. Dan kita akan samakan 4K tolak 5 ni sama dengan kosong atau K tambah 1 sama dengan kosong. Dan kita boleh terus dapatkan nilai-nilai K. K yang pertama ialah 5/4 dan K yang kedua ialah negatif 1. Okay, jadi kita dah selesai menjawab soalan ini.